Assalamualaikum, salam sejahtera dan selamat kembali ke channel Abang. Hang Tuah adalah legenda pahlawan Melayu. Beliau adalah laksamana Kerajaan Melaka pada 1400 hingga 1511. Dilahirkan di Duyong, Melaka pada 1444. Ayahnya bernama Hang Mahmud dan ibunya bernama Dang Merduwati. Ayahnya pernah menjadi hulu balang di Kerajaan Melaka dan ibunya pula pernah menjadi dayang di Istana Melaka. Hang Tuah sangat terkenal dengan kesetiaannya dan mempunyai 5 orang sahabat karib, iaitu Hang Jebat, Hang Kasturi, Hang Lekir dan Hang Likiu. Tapi terlalu banyak misteri yang dikaitkan dengan Hang Tuah. Ia termasuklah kekeliruan nama beliau, kehidupan beliau, di mana beliau mati, kisah pertarungannya dengan Hang Jebat, dan yang lebih parah lagi tentang kewujudan Hang Tuah itu sendiri. Jadi kalau korang nak tahu cerita daripada mula sampai habis, tonton video Abang. Dan kalau korang berminat, bolehlah subscribe channel Abang kerana ia akan menjadi motivasi untuk Abang cerita dekat korang semua kisah-kisah yang menarik dalam posting-posting Abang yang akan datang. Posting Abang hari ini agak istimewa kerana ia berkenaan tentang seorang pahlawan Melayu. Jadi Abang merangkumkan 5 pendapat daripada 5 orang yang berbeza, sama ada sejarawan ataupun profesor, juga orang kebanyakan dan tidak ketinggalan susur galur keturunan Hang Tuah mengenai sejarah dan misteri Hang Tuah itu sendiri. Beliau menyatakan Hang Tuah bukanlah nama yang sebenar, tapi panggilan Hang Tuah lebih kepada Hang Toh ataupun Hang Tuha. Ini adalah berdasarkan kepada ejaan yang ada dalam kitab Jawi, di mana ejaan Hang Tuah terdiri daripada huruf Ta, Waw dan Ha. Tapi beliau lebih meyakini bahawa nama Hang Tuah adalah Hang Tuha, bukan Hang Tuah. Tapi yang lebih parah lagi, nama Hang Tuha bukanlah nama yang sebenar mengikut beliau. Itu hanyalah gelaran yang diberikan oleh raja. Mengikut kajian beliau pada zaman dahulu, orang yang dihormati, sempurna atau unggul dan juga mempunyai peribadi mulia akan diberi gelar Hang Tuha, dan diperkuatkan lagi pada zaman dahulu adalah menjadi pantang larang yang keras menggunakan nama sebenar seorang pemimpin dalam kehidupan sehari-hari ataupun dalam urusan rasmi. Pemimpin tersebut selalunya akan menggunakan gelaran yang diberikan oleh raja. Mengikut kajian beliau juga, Hang Tuah ini sebenarnya tidak wujud. Ia direka berdasarkan hidup beberapa orang laksamana yang ada pada zaman Sultan Mansur Shah, iaitu sekitar 1458 hingga 1477. Katanya kisah Hang Tuah diciplak daripada hikayat Panji dari Kepulauan Jawa. Sebagai contoh, 5 orang sahabat Hang Tuah sebenarnya diambil daripada hikayat Pendawa 5, manakala Keris Tameng Sari adalah adaptasi daripada keris Raden Inu Kartapati, yang mana ia juga daripada hikayat Panji dari Jawa Timur. Bagi korang yang tak tahu, hikayat Pendawa 5 adalah menceritakan tentang 5 orang bersaudara yang mempunyai kuasa dewa, di mana cerita ini boleh didapati dalam kitab agama Hindu. Khalid Hussein adalah pengerusi Persatuan Sejarah dan Warisan Melayu Duyung telah mengatakan bahawa Hang Tuah tidak pernah bertikam dengan Hang Jebat. Filem Hang Tuah yang dilakonkan oleh Tan Sri P. Ramli sebenarnya diambil daripada hikayat lama, iaitu hikayat Hang Tuah dan Salalatus Salatin. Katanya hikayat ini telah diubah suai oleh penjajah pada masa lampau. Beliau telah mendapatkan cerita yang sebenar daripada susur galur keturunan Hang Tuah, di mana cerita ini disampaikan dari mulut ke mulut secara turun-menurun. Mengikut ceritanya, setelah mendapat titah daripada Raja Melaka, Hang Tuah telah diarahkan untuk membunuh Hang Jebat. Tapi apa yang dilakukan oleh Hang Tuah, beliau telah berjumpa dengan Hang Jebat di Istana Melaka untuk melakukan perundingan.
dan rundingan ini berlaku secara aman selama 3 hari. Isi rundingan itu adalah untuk memastikan siapakah orang yang telah menebar fitnah ke atas Hang Tuah yang mengatakan Hang Tuah ada menjalankan hubungan sulit dengan Gundik Sultan. Selepas habis berunding, Hang Jebat telah keluar daripada istana dan berjaya membunuh si pemfitnah, manakala Hang Tuah hanya tunggu di rumah. Setelah selesai membunuh pemfitnah, Hang Tuah telah mengarahkan Hang Jebat untuk lari ke Langkawi tanpa pengetahuan Sultan dan pembesar. Jebat telah membuka penempatan baru di Langkawi dan memberi nama Hulu Melaka. Pada tahun 1511, Hang Jebat telah pulang ke Melaka bagi membantu tentera Melaka menentang Portugis. Dan mengikut katanya juga, makam Hang Tuah yang ada di Tanjung Keling itu sebenarnya makam orang lain. Katanya makam itu kepunyaan pedagang dari India yang beragama Islam. Mengikut kajiannya, Hang Tuah telah meninggal di Palembang, Indonesia pada 1530. Mengikut kajian Profesor Emeritus Dr. Hashim Musa, iaitu pensyarah daripada UPM, katanya Hang Tuah tidak mati di Melaka. Hang Tuah pernah berhijrah ke Temasek ataupun Singapura dan tinggal di sana dalam satu jangka masa yang singkat. Selepas itu, Hang Tuah telah berhijrah ke Riau, Palembang dan meninggal di sana pada usia 80 tahun. Mengikut kajiannya, penduduk Riau telah mengakui bahawa Hang Tuah telah ke Riau dan meninggal dunia di Riau, dan telah dijumpai makam Hang Tuah ada di Riau. Beliau telah melakukan penggalian ke atas kubur terbabit untuk mengambil sampel DNA, di mana sampel DNA ini akan dikaji dan dibuat perbandingan dengan DNA orang-orang Melaka yang mendakwa diri mereka adalah keturunan Hang Tuah. Mengikut kajiannya juga, Hang Tuah pernah sampai ke Okinawa, Jepun. Ini berdasarkan artifak yang dijumpai di sebuah kuil yang bernama Kuil Engakuji, di mana dijumpai sebilah keris yang dikatakan milik Hang Tuah. Juga terdapat bukti lain yang berupa 19 surat yang ditandatangani oleh Hang Tuah yang menyatakan hubungan Melaka dengan kerajaan tempatan Jepun kuno. Terdapat sebuah buku yang bernama The Notebook of Leonardo da Vinci, di mana dalam buku ini tertulis perihal Hang Tuah. Mengikut beberapa catatan yang dihasilkan oleh Leonardo da Vinci, ada mengatakan beliau telah berjumpa dengan Hang Tuah di antara tahun 1503 hingga 1506. Terdapat satu tulisan khas daripada Leonardo da Vinci yang berbunyi, "Aku telah melukis sebuah kenderaan selepas aku bertemu dengan bangsawan Melaka." Tapi malangnya tulisan seterusnya tidak dapat dibaca. Kalau ikut logik, ini boleh terjadi kerana Leonardo da Vinci dan juga Hang Tuah hidup pada zaman dan tahun yang sama. Terdapat sebuah buku yang bernama Salalatus Salatin yang dikarang oleh A. Samad Ahmad, seorang sejarawan yang terkenal di negara kita. Ia diterbitkan pada 1986, di mana buku ini ada menyatakan asal-usul Hang Tuah. Dikatakan sebenarnya Hang Tuah adalah seorang putera raja, di mana ayahnya adalah raja yang bernama Raja Bajong. Buku ini juga menyatakan nama sebenar Hang Tuah adalah Daeng Mempawih. Dikatakan sebenarnya Daeng Mempawih adalah hadiah daripada Raja Goa kepada Sultan Melaka pada waktu itu, dan Sultan Melaka telah menukarkan namanya kepada nama Hang Tuah. Disebabkan Hang Tuah mempunyai ilmu persilatan yang handal, Hang Tuah telah dilantik sebagai Laksamana Melaka. Kepahlawanan Hang Tuah telah mendapat kepercayaan daripada Sultan untuk mengiringinya ke Majapahit.
Begitulah sejajaran cerita tentang hikayat Laksamana Hang Tuah yang jarang korang dengar. Abang mendapatkan maklumat ini daripada bacaan di internet dan juga website-website yang boleh dipercayai. Abang harap ia menjadi maklumat tambahan untuk kita semua tentang sejarah Hang Tuah tu sendiri. Hingga berjumpa lagi dalam posting abang yang akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.